Johor Darul Ta'zim JDT mengesahkan kemarahan ke final TM Piala Malaysia 2017 selepas menyingkirkan Perak di Larkin malam tadi. Skuad bimbingan Ulises Borais merekodkan jaringan 3-0 ke atas pelawat seterusnya Mara dengan agregat 4-1 selepas seri 1-1 di Ipoh dalam aksi separuh akhir pertama. Tiada jaringan terhasil sepanjang aksi separuh masa pertama dengan kedua-dua pasukan buntu menyudahkan peluang terhidang. Pesta gol JDT bermula pada minit ke-57 menerusi jaringan Gonzalo Cabrera selepas menerima lorongan daripada Gabriel Guerra. Suasana tegang seketika apabila jaringan pasukan Perak oleh Thiago Junior Di Aguino pada minit ke-61 dibatalkan pengadil selepas dikatakan offside. Gabriel Guerra meletakkan kedudukan selesa buat terumah melalui jaringan menarik pada minit ke-75. Cabrera sekali lagi mencetak nama selaku penjaring pada minit ke-81 menewaskan Muhammad Hafizul Hakim. Keputusan penuh di Larkin, JDT 3, Perak 0. Sementara itu, Kedah menanti JDT di final selepas membenam Felda United FC 2-0 di separuh akhir kedua di Stadium Darul Aman Alustar malam tadi. Kedah layak menerusi agregat 3-1. Sandro Di Silva menjadi pemusnah selepas meledak kedua-dua gol pada minit yang ke-71 dan 85. Babak pertama menyaksikan perlawanan rancak dipamerkan kedua-dua pasukan. Biarpun tanpa kelibat Liridon Krasnigi, Kedah yang diterajui Sandro, Badrul Bakhtiar dan pemain lincah Farhan Roslan kerap mengucar-kacirkan benteng pertahanan pelawat. Masuk babak kedua, permainan agak seimbang namun pada tempoh 20 minit awal babak kedua, dikuasai pasukan pelawat. Beberapa serangan nyaris menghadiahkan gol buat pelawat namun ketangkasan penjaga gol Kedah, Muhammad Ifwat Akmal Cik Kasim berjaya menafikan sebarang gol buat pelawat. Pada minit yang ke-71, Sandro Di Silva tidak melepaskan peluang yang terhidang dengan ledakan untuk jaringan pertama Kedah. Felda United FC yang cuba membuat serangan balas untuk mencari gol penyamaan namun dihukum Sandro sekali lagi untuk gol kedua Kedah pada minit yang ke-85. 3 minit masa tambahan diberikan pengadil perlawanan Muhammad Nazmi Nasaruddin namun keputusan kekal. Kedah sekali lagi layak ke pentas akhir TM Piala Malaysia.